tentang kejujuran menguruskan dakwah ni. Saya pergi ke Palestin, ke Gaza. Saya tengok yang mengambil kesempatan ialah geng-geng Palestin hak duduk di Malaysia ni. Hak ikut pi sekali tu. Depa itulah yang duk pi nak cas sana cas ini, depa nak buat berniaga pula atas kita. Dan saya mula-mula tak perasan lah, mana kita perasan bahawa mereka ni buat untung. Sedangkan mereka dah duduk di Malaysia dan mereka dah ada ruang balik ke negeri mereka, dah peluang balik, tiket free lah pasal ikut kita pergi. Ambil pula pergi charge kita hak sana, hak benda kita tanya berapa? 150 duit kita. Tapi dia charge kita tadi 700. Dia tolong ambil di tangan kita pergi bayar tu 700. Kita pergi tanya sendiri driver tu 150 ya. Ini satu masalah. Apabila satu pihak, setiap orang kena jujur dengan rakyat kita. Di Indonesia bila tsunami, ramai orang pergi bantu ke Indonesia. Buat apa nama pusat, buat sekolah, buat apa. Tapi yang cas bagi mahal tu orang tengah yang merupakan rakyat Aceh tu sendiri. Habis duit di Aceh begitu banyak. Dan ini semua bangsa ada berlaku. Bangsa kita, bangsa apa? Sebab tu kadang-kadang pada zaman ni bila kita nak urus, kita kena pergi dengan teliti. Daripada Pakistan, dari macam-macam. Orang Islam, Alhamdulillah, jujur dan kita bagi. Kita pun tahu kalau dia tipu, dia bertanggungjawab. Tetapi ini soal amanah pengurusan. Kita pun hantar wakil kita supaya pergi tengok sendirilah. Dan perkembangan tu supaya di sana tu kalau boleh tengok dan berikan maklumat, bukan sekadar kita mendengar daripada pihak-pihak lain, supaya kita pantau. Kadang-kadang ustaz yang urus tu dia bagus, tapi hak kontraktor tu tak bagus.